Allez. Okay, kali ni birthday party dengan kawan-kawan. As you all can see, birthday party dekat luar negara ni sangat simple ya. Kita orang adalah paling juga already kat sini memang simple. Kita orang pula lagi simple sebab aku tak ada masa. Ini pun si Jake dengan Ida prepare, dok prepare sendiri. Itulah. Aku dihidang makanan dalam bekas plastik. Ya Allah, ya Allah. Tapi lantak kau lah, aku memang busy hari ini. Mana nak masak untuk the whole family, mana nak prepare anak Syifa pergi birthday party. So ini the simplest, memang the simplest punya birthday party ni. Kesian je, tapi tak apalah. Next time when I have time lah. I really don't have time. Semuanya jatuh pada masa yang tak sesuai. So lah. Allez, un, deux, trois. Joyeux anniversaire. On ne voit pas Bintou. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Et 12. Et le petit d'Alain. Merci. Ok, fais un beau sourire, les filles. Jet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Attends, gars, ici, une minute, s'il vous plaît. 1, Ambroise, Elliot, j'ai 1, 2, 3, encore 1, last 2, 3. Ok, merci. Are you going to post it? I will see. Ah, je vais t'identifier aussi dessus, s'il te plaît. Ah, ok. Ok, adik-beradik berkumpul ya. Main poker malam-malam eh. Abang mengajar adik. Bonding time. Bukan selalu dapat jumpa ya. So lepas dinner, diorang akan main tak tahu sampai pukul berapa. Rantau lah kan. Bagi dia, Jake, is for her. Bagi dia. Senyum. Hello. Ampanya. Ampanya. Chez nous. C'est quoi ça? Vas-y, vas-y. Ah ouais, carrément, elle est mal jouement aussi. Oh là là. Souris. Ok, les gars, avant de manger, souris. You need. Adam. Senyum, tiens, senyum. Tiens, senyum. Sa tête. C'est qui? En mode serpent. C'est qui ça? C'est qui? Elliot, bravo. Ada cium dia ke? Ada yum? Ah, massage dia, cium massage dia. Oula. On s'en même pas. Maman. Ah oui, viens là, fais ma maman. Elles sont excitées comme tous les... Tu te rends compte? Toute la soirée. Elles veulent devenir des grandes chanteuses. Alors, elle écoute, et l'autre, là, elle chante. On les voit là sur scène. Là, c'est pour mettre le micro. On n'arrache pas. Seigneur.
Syifa? Ok, hari ni ada sambutan akhir tahun ya, dan habis sekolah dah di sekolah Kana Syifa. Ya, driver kita ya, ambil adik-adik balik sekolah. Allez, 1, 2, 3. 1, 2, 3. C'est où devant la maison? Oui, mais le parking, c'est juste devant le restaurant, Loulou, donc voilà. Ah, mais ça, je suis pas inquiète. Mais je sens que je me bloque et que ouais. Du coup, j'ai mal, quoi. Oui. Je crois que tu fais des entrées comme ça, je peux te faire la demande. Fais un beau sourire, gars. Encore un, deux. Seigneur. Souris. Je suis pas souris avec Loulou. Loulou, un, deux. Ok, bon. Non, je sais pas, là.
C'est des gens là. Yum. Suka hati akulah aku nak buat video ke tak kan. Eh, boleh cakap pula. Nak buat video lagi lah tu. Suka hati lah. Kenangan kan? Dah tua nanti tanya, kenapa tak ambil video? Tak ambil video. Kan? Betul, c'est pour tout. Buka, buka. Pus, pus. Ezel. Yo, apa panas ni? Pose là. Mais si tu ouvres, regarde, comme ça. Comme ça, tu mets tes doigts, regarde, tu fais comme ça. Bon, tu mets sur tes lèvres. Attends, je vais t'en mettre. Mami, la mousse. Ni. Il est où l'autre? Ni. L'autre, il est où? Ni. L'autre. Il y a d'autres choses que tu as fait. Ah, les poupées là, c'est pour Anna. La poupée là, dans le truc en rose. Je vais balancer quelque chose. Je vais montrer, Je vais montrer. Tu veux papa? Papa? Pourquoi? Tu veux voir papa? Il est pas là, papa. Viens bien.
Itu dia oleh-oleh daripada customer, company Futurus daripada Malaysia. Ada air show di Paris, jadi mereka ambil servis kami. Alhamdulillah, berakhir sudah dan kami dapat oleh-oleh daripada mereka. Barakallahu fiik. Ada topi. Comel kot. Barang banyak-banyak bagi, ya Allah. Oh my god, jadi milik. Coloring tu anak-anak aku lah tu. Dah, dah ada gila, dah ada gila. Oh my god, jadi syukur. Apa? Bagi pula macam-macam, ha. Air mineral water ni. Sesuai musim panas kita nak minum air, eh. Chip, salt and vinegar. Tu dia akan dikerjakan nanti. Siapa cepat dia dapat. Ada air. Ni Ida punya favourite drink. Kemudian tengok tu ada Maggi. Maggi curry ku. Maggi curry tu lagi. And the light is on. Jadi lagi Maggi curry, eh. Customer. Company besar daripada Malaysia ni. Company besar daripada Malaysia, tengok. Bagi dah aku barang-barang kot. On the last day. Itu dia oleh-oleh daripada customer kita, iaitu Futurus. Perwakilan daripada Futurus. Ada air show di Paris. Customer kami yang ambil servis kami. Lepas tu tinggalkan oleh-oleh untuk kami. Terima kasih. Tu dia. Daripada Azrita yang bagi gula-gula. Tu anak-anak aku. Thank you. Isa aussi. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe dan tekan notification button. Merci beaucoup.